Selamat pagi dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua pelajar. Oke, baiklah kita akan teruskan dengan bahagian B. Ya, bahagian B. Kita akan teruskan dengan bahagian B. Alright, baiklah. Oke, apakah kandungan dalam bahagian B? Oke, pertama ialah karangan panjang. Karangan panjang ini pada bagian B dia akan bagi kamu 4 pilihan persoalan. Kamu hanya perlu satu. Kamu harus Karangan kamu haruslah terdiri daripada 7 perenggan. Oke. Dia punya julat 300 hingga 500 patah perkataan. Oke. Satu perenggan seperti yang bahagian E perlulah kira sekurang-kurangnya 45 hingga 75 patah perkataan. Oke. Dia terdiri. Bagian B ini dia kandungannya sama saja. Oke. Dahuluan, isi, jangan 5 pun cukup sah. Dan kesimpulan. Oke. Kita akan masuk contoh. Menabung merupakan satu amalan proaktif berlandaskan kesadaran seseorang untuk membuat persediaan bagi menjamin masa hadapan yang cerah. Pada zaman modern ini, menyimpan uang di bank merupakan cara yang efektif untuk memastikan uang tabungan disimpan dengan selamatnya berbanding dengan menyimpan uang secara konvensional di rumah. Ada juga segelintir individu yang membuat tabungan melalui skim pelaburan yang menjanjikan dividen yang tinggi. Hakikatnya, menabung perlu dijadikan amalan untuk membantu kita menghadapi kos sara hidup yang semakin tinggi. Oke. Apakah ini dia sebut tentang menabung? Faham apa yang kamu harus buat adalah pertama, kalau dia bagi kamu petikan atau gambar, baca dan fahami dulu uh, yang bahan itu. Dan dia bilang, uraikan peranan ibu bapak untuk membudayakan amalan tersebut dalam kalangan anak mereka. Apa peranan ibu bapak? Apakah peranan ibu bapak? Kamu harus pikir. Oke, kalau soal gini, kamu harus pikir, apakah kebaikan menabung, menjimatkan duit, oke, memupuk sikap menabung sejak di bangku sekolah. Haruslah memupuk, memupuk, memupuk. Peranan nih, kamu haruslah menggunakan kata kerja. Peranan. Peranan ialah role. Dan ada lagi seperti, sorry. Oke, apa lagi? Menanam, memupuk sikap, mengajar anak-anak tentang kebaikan, manfaat menabung. Nah, kamu kena pikirnya, rasionalnya. Kenapa? Oke, oke, itu adalah. Kamu kena pikir, apakah rasionalnya? Apakah rasionalnya dia menabung? Sama juga dengan bahagian E. Kamu punya isi.
isi. Kamu harus menjelaskan peranan. Menjelaskan peranan ibu bapak dalam memupuk sikap menabung. Kenapa? Apakah kegunaannya? Dan bagian B ini dia tricky sih. Tidak boleh mengulangi isi. Kalau isi dia yang hampir sama, dia akan kira sebagai ulang. Contoh, akan ambil lagi satu contoh. Minggu ini adalah minggu pertama cuti persekolahan bagi murid-murid sekolah terutamanya. Cuti persekolahan pada akhir tahun ini merupakan waktu yang amat dinantikan oleh mereka. Pastinya berbagai aktiviti dirancang oleh mereka sebelum cuti persekolahan bermula lagi. Lazimnya guru-guru di sekolah rendah, seluruh sekolah rendah dan sekolah menengah sentiasa mengingatkan murid-murid supaya memanfaatkan cuti persekolahan dengan aktiviti berfaedah. Apakah keywordnya? Cuti persekolahan dan memanfaatkannya dengan aktiviti berfaedah. So, jelaskan tepatnya. Ini huraikan. Jelaskan aktiviti-aktiviti bermanfaat yang dapat Anda lakukan ketika cuti persekolahan. Kamu tidak boleh cakap. Kalau aktiviti, mungkin kamu pikir tidur, makan, main game. Kamu kena ingat, aktiviti bermanfaat. Maksudnya, aktiviti yang boleh memberikan kamu faedah, berfaedah. Oke, kalau saya mungkin saya bilang satu, kerja sambilan. Misalnya, kerja sambilan. Kedua, mungkin pergi bersukan. Bersukan. Apa tuh? Aktiviti sukarela. Sukarela. Sukarela seperti aktiviti sukarela seperti pergi melawat rumah anak yatim piatu, rumah warga emas, bergotong royong, Kamu kena pikir nggak? Jangan kamu, satu tip ya lah. Jangan kamu tulis ayat satu isi, tapi kamu tidak pandai menjelaskan, tidak pandai menghuraikan. Banyak orang, bila lagi satu. Ya, Isu lambakan pendatang asing tanpa izin patih di negara ini bukan lagi satu isu baru. Masalah mendapat perhatian apabila ada warga asing di Malaysia, di negara ini, terutamanya yang berstatus pelarian, tidak mengendahkan undang-undang negara kita, mengendahkan maksudnya tidak mematuhi undang-undang negara kita. Keadaan itu mendesak kerajaan untuk melaksanakan Ops Benteng. Kalau Ops Benteng nih, kalau 2013 di Lahad Datu, ya baru-baru ini di Semenanjung ada banyak Ops Benteng bagi mengekang pendapati daripada menyusup masuk ke dalam negara melalui lorong tikus. Lorong tikus, kalau bahasa Inggris kami panggil leeway. Dia akan diseludupkan. Ya. Dia akan masuk, dia akan jualkan diri supaya dia boleh masuk negara.
sama ada melalui jalan darat atau jalan air. Sekarang jalan udara pun ada, tapi jarang. Ya, apakah dia punya isi dia? Isi dia ialah datang asing tanpa izin. Oke. Dia bilang, jelaskan kesan. Kesan apa? Kedatangan, eh, kesan isu pendatang asing tanpa izin. Tanpa izin. Sama pikiran. Senang jadi. Apakah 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 em, apakah apakah kesan jika datang kesan kedatangan Pati, maaf ya, kedatangan Pati. Oke, satu, mungkin kamu bilang eh, keselamatan negara terjejas, terjejas. Kedua, mungkin keamanan negara terjejas. Karena eh, karena kenapa terjejas? Kenapa terjejas? Karena kenapakah terjejas? Terjejas. Karena karena kenapakah keselamatan? Kalau keselamatan negara terjejas, mungin dia cakap tentang domestik eh, apa? Keselamatan mungkin susah cakap. Keselamatan kita mungkin dia akan buat kayak jenayah, membunuh, kan? Membunuh, nama, bunuh keamanan, mungkin kalau orang tidak apa kan? Kalau orang, especially orang pihak nasionalis, dia eh, tidak akan menerima kan semua pendatang asing, refugees, pelarian dari, especially kalau dari Ukraine sekarang perang masih berlaku, ya tidak akan terima mungkin. So keamanan mungkin akan terjejas. Kerajaan terpaksa eh, mengeluarkan lebih mengeluarkan lebih duit untuk menghadapi pati isu pendatang asing tanpa izin. Itulah dia punya rasional. Kamu kena pikir ini dulu, kamu kena pikir apakah kesan jika isu ini tidak terkawal. Nah, oke, nomor 4. Saya ingin mengucapkan selamat menduduki SPM kepada semua, mengucapkan selamat menduduki SPM kepada semua calon-calon SPM yang akan duduki esok. Jangan takut, selamat menjawab SPM.